بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala pertama sekali marilah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada hari ini alhamdulillah syukur pada Allah Allah masih panjangkan lagi umur kita Allah berikan kesihatan yang baik kepada kita Allah berikan taufik dan hidayah kepada kita hingga sama-sama dapat teruskan lagi ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini dapat kita sempurnakan solat fardu Zuhur uh, secara berjemaah boleh jadi di rumah masing-masing dan hari ini alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat luangkan sedikit masa berada dalam majlis ilmu walaupun secara online sahaja. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, tajuk kuliah kita ataupun tazkirah kita pada hari ini adalah infak di kala PKP. Nah, infak di kala sekarang. Jadi persoalannya tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, kenapa sekarang? Kerana sekarang ini kita dapati perjalanan ataupun pergerakan kita agak terhad. Berbeza dengan sebelum ini di mana kita selalu datang ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala, selalu kita berjumpa dengan orang lain, kita bermuamalah dengan orang lain, kadang-kadang kita jumpa orang yang susah, kadang-kadang kita nampak anak-anak eh, yang miskin, anak-anak yatim dan sebagainya. Tapi disebabkan uh, pergerakan kita juga agak terhad, kita pun jarang berjumpa dengan orang lain. Jadi ibadah infak ataupun sadaqah itu boleh jadi tergendala ataupun tersekat aa, sementara. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, suka saya galakkan diri saya. Dan tuan-tuan yang dirahmati Allah yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala untuk teruskan lagi ibadah infak, ibadah sadaqah sebagaimana yang kita biasa lakukan sebelum-sebelum ini. Ha, bagaimana caranya? Ada banyak cara lah tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah. Sama ada kita uh, kita buat transfer online ataupun kita buat satu tabung yang kita akan infakkan insya Allah. Bila dah selesai PKP nanti insya Allah kita akan infakkan. Kita letak dulu satu ringgit satu hari, sepuluh ringgit satu hari, lima ringgit satu. Kita letak sementara. Ya dan insya-Allah kita niatkan kepada Allah bahawa bila selesai sahaja ataupun bila kita dapat keluar yang apa yang kita infakkan yang kita tabungkan ini kita akan infakkan ke jalan Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Baik. Dan kita dapati juga pada suasana sekarang ini ramai orang yang susah. Ha, ya. Yang mungkin sebelum ini kita tak perasan, kita tidak cakna, kita tidak tahu. Tapi sekarang kita dapati ada bukan bukanlah kata semua orang susah tak, tetapi ada segelintir orang yang susah yang memerlukan kepada bantuan kita. Maka inilah saat yang sangat sesuai untuk memberi pertolongan kepada orang yang memerlukan. Aa, yeah. Jadi sebab itu waktu PKP ini waktu yang sangat sesuai dan Alhamdulillah kita dapati ramai orang. Ramai NGO sekarang ni berlumba-lumba untuk infakkan harta mereka, infakkan tenaga mereka ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kita kena harap kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita bukan sekadar pemerhati saja. Tengok orang saja, puji orang saja. Masya-Allah dia baik, masya-Allah dia bagus, masya-Allah ini, masya-Allah itu kita pemerhati sayang sekali tonton daripada bang dirahmati Allah bahkan rugi sekali kalau kita tidak terlibat dengan orang tu. Ya, kita rugi sekali kalau sekadar kita memerhatikan saja dan kita tidak menjadi sebahagian daripada orang yang menginfakkan harta ke Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang bila kita tengok bagaimana orang infakkan harta kita dapati Uh, Masya-Allah ada orang yang susah, ada orang yang miskin, ada orang yang memerlukan kan? Uh, jadi waktu ni adalah waktu yang sesuai. Mungkin sebelum-sebelum ni kita jarang-jarang nampak. Tapi hari ni bila kita dah nampak, kita dah tahu maka menjadi peranan kita, tanggungjawab kita untuk membantu orang-orang yang susah. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, tidak dinafikan musim-musim yang macam ni boleh jadi ada orang-orang yang hilang pendapatan dia uh, jadi di situlah kita mengambil tempat untuk membantu apa yang kita mampu ya kita bantu apa yang kita mampu bukan kita menghabiskan apa yang kita miliki itu tidak tetapi kita membantu sekadar apa yang termampu walaupun sedikit ya kerana kita kena tahu satu falsafah ya apa dia kecil di sisi kita besar di sisi Allah sedikit di sisi kita tapi banyak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalil-dalilnya insyaallah kita akan ceritakan pada hari ini itu sebagai sedikit mukaddimah dan uh, mungkin tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah yang sedang menonton boleh uh, tonton saja ataupun boleh tolong catat ataupun boleh tolong share kepada orang-orang yang lain apa yang saya nak kongsikan pada hari ini. Yang pertama adalah apa kelebihan sedekah. Ini sekadar murajaah. Ulang kaji semua orang tahu tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, pahalanya banyak, pahalanya besar. Uh, tapi tak apa. Untuk tasjid, untuk memberi galakan kepada orang-orang di luar sana untuk terus berinfak ke jalan Allah, untuk sedekah, untuk bantu orang lain, maka saya mulakan dengan fadail, kelebihan bersedekah. Kemudian yang kedua, saya nak kongsikan bila kita nak sadakah? Bilakah waktu yang afdal untuk kita sadakah? Adakah PKP sekarang antara waktu yang terbaik untuk kita sadakah? Ha, yang tu kita tunggu dulu. Yang ketiga, kepada siapa kita nak sadakah? Ha, kan? ya, kita dah semangat ni, kita nak infak ni. Dan PKP boleh jadi antara waktu yang paling afdal ni. Tapi kepada siapa yang kita nak infak, kita perlu tahu juga. Kemudian yang keempat, ya bagaimana kita nak sedekah jadi insyaallah saya datangkan dengan beberapa cadangan lah insyaallah mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala baik tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah bila kita bicara tentang infak satu perkara yang mesti kita tahu mesti kita kena tahu bahawa ia adalah di antara amalan yang Allah Subhanahu wa taala gandakan pahala yang sangat banyak sangat-sangat banyak ia ya, pahala yang Allah nak bagi kepada orang yang bersedekah kepada saya dan tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah kalau kita sedekah Allah nak bagi pahala yang banyak kepada kita bahkan tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah kalau Allah Subhanahu wa taala gerakkan kita gerakkan hati kita untuk sedekah ya kita kena syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah telah melapangkan dada kita melapangkan hati kita melapangkan rezeki kita untuk kita bantu orang lain ya sebenarnya tuan-tuan dan puan dirahmati Allah daripada satu sudut kita nampak apabila kita keluarkan duit kita kita nampak tuan-tuan dan puan Allah sesuatu berkurangan daripada kita kita kena tahu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi banyak kepada kita. Allah Subhanahu wa taala nak bagi kasih sayangnya kepada kita. Allah nak bagi pahala yang berlipat kali ganda kepada kita. Allah nak bagi redanya kepada kita. Allah nak masukkan kita ke dalam rida Allah Subhanahu wa taala banyak sekali. Jadi di antara perkara yang ke, perlu kita tahu adalah dalil daripada, daripada kan, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. مَثَلُ الَّذِينَ يُنفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ أَنبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلَ فِي كُلِّ سُنبُلَةٍ مائة حَبَّةٍ وَاللَّهُ يُضَاعِفُ لِمَن يَشَاءُ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ صدق الله العظيم Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman maksudnya perumpamaan nafkah infak yang dikeluarkan oleh orang-orang yang menafkahkan yang menginfakkan yang mendermakan hartanya di jalan Allah adalah seperti satu biji benih satu biji benih apa yang dikeluarkan itu seperti satu biji benih dan daripada satu biji benih itu tumbuh tujuh tangkai Oh, daripada satu tu dia tumbuh tujuh tangkai. Masya-Allah, subur sekali tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, ya. Ah, bila mana kita infakkan harta kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian pada setiap tangkai itu pula keluar seratus biji yang lain ya. jadi kalau seratus biji pada setiap tangkai ada berapa tangkai tadi? ada tujuh tangkai maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala memberikan perumpamaan satu biji benih yang kita keluarkan yang kita infakkan ke jalan Allah Allah Subhanahu Wa Taala suburkan dia Allah balas dia dengan 700 kali ganda tuan-tuan dan puan-puan Allah belum ada lagi belum ada lagi mana-mana saham mana-mana perniagaan yang di, bila mana kita infakkan satu kita dapat 700 kali ganda masya-Allah. Bahkan ayat ini tidak terhenti setakat itu saja. Allah Subhanahu wa taala berfirman wallahu yudhaif. Allah gandakan lagi, Allah tambahkan lagi limai yasha kepada siapa-siapa saja yang Allah Subhanahu Wa Taala kehendaki. Maksudnya tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, basic kepada sedekah 700 kali ganda. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala boleh bagi lebih daripada 700 kali ganda berdasarkan kepada beberapa situasi. Contohnya tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah, sedekah dalam bulan biasa dan sedekah dalam bulan Ramadan sama ke tak sama tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah? Jadi sedekah dalam bulan Ramadan itu digandakan lagi lebih lagi. Begitulah juga tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, sedekah daripada seseorang yang miskin, ya, ah sedekah daripada orang yang miskin, orang yang susah, ya, berbanding dengan seseorang yang kaya ya orang yang banyak harta tak sama nilainya ha, kerana boleh jadi saja apabila si miskin tadi si susah tadi dia infakkan RM10 sedangkan yang dia ada hanyalah RM100 saja tu je yang dia ada tapi kerana Allah kerana Allah dia keluarkan RM10 dia tahu ada orang yang memerlukan dia keluarkan berbanding dengan seseorang yang kaya ah, seseorang yang kaya yang banyak hartanya berjuta-juta dia infakkan RM10 dah tentulah tak sama tuan-tuan dan perempuan dia Allah kerana boleh jadi RM10 di sisi orang miskin tu berharga sekali Berkorbanlah dia nak keluarkan juga berbanding dengan orang yang kaya RM10 itu tak luar Ya? Ha, jadi berbezalah tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Jadi kesimpulan dia bagi orang-orang yang kaya di luar sana infakkanlah harta kalian ke jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sampai terasa. Ha yang kalau boleh jadi kalau kita infakkan 1000 oh terasa ustaz. Kalau 1000 tu terasa. Ah. Ha. Jadi kalau yang kata kalau RM10 oh, tak kisah, tak ada apa. -apa. Kalau RM100 ah oh, tak ada masalah ustaz. Ah. Ha. Tapi kalau 1000 tu terasa juga ustaz. Ah. Ha. Jadi infakkan bila mana kita infakkan terasa ya daripada apa yang kita yang kita infakkan apa yang kita miliki tapi janganlah pula tuan-tuan dan puan dirahmati Allah kita ni ada 10 juta 20 juta kata ustaz 1000 tu terasa ustaz ha, janganlah macam tu ya uh, yeah. sepatutnya kalau lah memang ada 10 juta 20 juta tu setakat 1000 tu tak terasa lah kot ya yeah. uh, mudah-mudahan diberkati Allah mudah Allah bagi hati yang lapang kepada kita luas kepada kita kita tahu ya yeah. apa yang kita bagi itu pasti diberkati oleh Allah Subhanahu yeah. Wa Taala ya nanti ayat-ayat yang lain akan susul insya-Allah Tuan-tuan dan puan-puan Allah Subhanahu Wa Taala apa lagi di antara kelebihan kita sedekah dan kenapa sedekah itu kena selalu buat Ha, selalu kena buat. Walaupun hari ini, sebagaimana saya katakan, kita tak boleh keluar rumah. Tapi masih ada cara untuk kita berinfak. Ya. Ha, berdasarkan kepada satu hadis tentang kelebihan sadaqah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ma min yaumin yusbihul ibadu fihi illa malakan. Yanzilani fayaqulu ahaduhu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqa khalafa wa yaqul Allahu ma'ti mumsikan ya ketika hamba berada di setiap pagi ada dua malaikat yang yang turun dan berdoa kepada Allah ya Allah berikanlah ganti kepada orang yang rajin berinfak ya bagikan ganti ya, gantian daripada Allah Subhanahu wa taala tu banyak bentuk sama ada daripada sudut Uh, harta Allah gantikan dengan harta yang lain. Allah gantikan dengan kesihatan yang baik. Allah gantikan dengan keluarga yang bahagia. macam-macam uh, Allah Subhanahuwataala boleh gantikan. Manakala ada satu lagi malaikat yang berdoa ya Allah, berikanlah kesukaran ya yeah? uh, ataupun uh, kes tersekat ya yeah? uh, harta bagi orang yang enggan bersedekah, uh, orang yang tak nak nafkah. Jadi kita tak boleh jadi orang yang kedekut tuan-tuan dan puan dirahmati Allah ya. Kita kena faham konsep sedekah ini tak semestinya mesti seribu, dua ribu, tak. Ya. Walaupun seringgit itu sedekah. Ya, walaupun 50 sen itu sedekah. Selalu kena ingat, ingat. Ya, sedikit di sisi-sisi sisi kita sikitnya malu nak sedekah tak. Sedikit di sisi kita ya, dia banyak di sisi Allah Subhanahu boleh jadi kecil kecil saja all oh, 20 sen saja ah, kecil di sisi kita tapi besar nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan dan bambang, Allah Subhanahu wa taala ya uh, disebutkan bahawa uh, Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran yang besar bagi orang yang bersedekah tapi uh, suka saya nak kaitkan ya sedekah kelebihan sedekah waktu ni pada uh, waktu ini, waktu PKP ini, kenapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Wa man farraja 'an muslimin qurbatan farraja Allahu anhu qurbatan min qurbati yaumil qiyamah." Ah, uh, hadis ini dia panjang, cuma saya nak ambil poin yang berkaitan dengan PKP. Sebenarnya lepas PKP pun dia masih valid tapi oleh kerana Uh, hadis ni panjang saya nak fokus kepada part infak ya. Yeah. Apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda sesiapa yang selalu menolong saudaranya dalam hajat. Oh, ah yeah. ya. Ada orang yang berhajat, ada orang yang memerlukan, ada orang yang meminta-minta ya. Yeah. Ya. Yeah. Dan bila dia tolong saudara, dia tolong saudara dia menunaikan hajat saudaranya maka Allah juga akan menolong hajatnya pula oh masya-Allah ya Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah kat sini ada dua perkara kita tengok daripada segi uh, directly kemudian kita tengok secara terbalik pula ya pertama tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah uh, kita digalakkan untuk tolong ya sempurnakan hajat saudara-saudara kita Ya kalau bila mana mereka memerlukan tolong bagi apa yang kita mampu bagi. Ya, ha, kita tolong bagi ya. Kalau tak boleh nak sempurnakan semua, kita bagi berapa yang kita mampu bagi. Baik. Ya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala akan memenuhi hajat kita pula ya yeah. uh. Allah Subhanahu Wa Taala bila kita tolong dia jangan risau jangan risau Allah Subhanahu Wa Taala akan tunaikan hajat kita Allah akan bantu kita okey itu satu part part yang kedua pula tontonan bebang rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kita boleh tengok daripada angle yang lain iaitu kalau kita suka kita mahu Allah Subhanahu Wa Taala selalu perkenankan hajat kita kita nak yang ni Allah bagi kita hajatkan yang ni Allah bagi ah uh. Maka kita kena biasakan diri kita dulu menunaikan hajat orang lain. Ha, ya. Kalau kita suka Allah Subhanahu Wa Taala mudahkan urusan kita, kita kena mulakan mudahkan urusan orang lain dulu. InsyaAllah ya. Boleh cuba tanpa ada bang deramati Allah. Ha, ya. Cuma janganlah kita niat siap-siap siap. ya. Kita mesti tolong orang supaya Allah tolong kita. Bukan macam tu. Benda tu dia automatik tuan-tuan dan puan dirahmati Allah. Baik. Kemudian sambungan hadis tadi dan sesiapa yang menghilangkan kesulitan seorang muslim dia tolong orang tengah susah ni tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah dia sedang menghadapi kesukaran kita pula datang membantu hilangkan kesukaran dia tanya apa yang dia perlu dia kata saya perlukan ini ustaz saya perlukan yang ini saya perlukan ini tak apa kita selesaikan oh masya-Allah Siapa yang menghilangkan kesulitan seorang muslim maka Allah akan menghilangkan kesulitannya dan berbagai kesulitan yang dihadapi pada hari kiamat nanti oh masyaallah ya. Jadi kesimpulannya mudah saja. Kalau kita tolong orang Allah Subhanahu wa taala akan tolong kita. Kalau kita mudahkan urusan orang Allah akan mudahkan urusan urusan kita baik. Tonton rabo bang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita pergi kepada topik Poin yang berikutnya ya aa. tapi yang berikutnya adalah bila kita nak sedekah ya <laughs> kalau tengok pada tajuk kita dah tentulah sekarang kan infak di kala PKP ya, kalau nak katakan tapi benarkah sekarang ni adalah waktu yang sangat afdal yang sangat sesuai untuk kita berinfak baik jadi di dalam suratul balad ya suratul balad ni terletak di dalam juzuk yang ke-30 Ya, dia dekat-dekat nak sampai dengan surah-surah lazim ya. Ha, baik. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan ya, Falaqat tahal aqabah ya. Dan kami telah menunjuk uh, sebelum tu alam naj'al lahu ainain pada ayat najdain. Okey. Dan kami telah menunjukkan kepadanya dua jalan, ada dua jalan. Jalan kebaikan untuk dijalannya dan ada jalan kejahatan untuk dijauhi okay ha jadi ada persoalan di sini dalam pada itu manusia tidak memilih jalan kebaikan merempuh masuk mengerjakan amal-amalan yang tinggi darajatnya di sisi Tuhan baik tuan-tuan dan puan Allah di sini ada persoalan ya falak tahamal aqama kenapa orang tak nak melalui jalan yang sukar itu wama adraka mal aqabah dan apakah yang kamu tahu tentang jalan yang sukar? Jalan yang sukar tu macam mana? Jalan yang disebutkan bahawa kalau kita tempuh jalan itu itu adalah jalan amalan-amalan yang tinggi darajatnya di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Dalam surah ini nak menyebutkan bahawa kalau kita nak dapatkan amalan-amalan yang terbaik di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita perlu merempuh jalan itu. Apa maksud merempuh jalan itu? Kita kena gagahkan diri kita buat amalan itu. Ha, apakah amalan-amalan itu tuan-tuan dan puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Antaranya adalah fakku raqabah. Ya, yeah? iaitu memerdekakan hamba. Oh, yang ini sekarang tak adalah. Ya, yeah? memerdekakan hamba. Atau memberi makan kepada pada hari kelaparan, pada hari-hari orang susah nak dapatkan makanan. Contoh, Ya, uh, kalau ada orang-orang yang sekarang ni dia tak ada kemampuan, uh, tak ada duit, uh, tak ada bekalan untuk mereka makan seperti hari-hari yang biasa, maka inilah waktu yang sesuai untuk kita membantu mereka infak ya. Jadi Tuan-tuan abang -tuan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala macam saya cakap ya, kita hari ini terbatas ya, terbatas untuk keluar rumah untuk tolong orang lain. Ya, itu tak kita nafikan. Tetapi tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, kita tahu ada orang di luar sana yang rajin, yang dapat kebenaran daripada pihak berkuasa untuk tolong orang lain. Ah, jadi kita salurkan duit kita kepada mereka. Ah, macam tu. Jadi hari ini ini merupakan hari-hari kelaparan. Fi yaumidzimasghabah atau ifaamu fi yaumidzimasghabah. Ha, pada hari-hari yang orang menghadapi kesukaran, orang menghadapi kelaparan ya kepada kemudian siapa uh, kepada anak-anak yatim dan kaum karabat atau kepada orang-orang miskin yang terlantar di atas tanah. Uh, jadi tuan-tuan dan puan dirahmati Allah berdasarkan kepada surah Al-Balad ya. Uh, nanti boleh rujuk kepada tafsir Al-Quran, ya huraiannya lebih panjang. Saya nak ringkaskan saja bahawa musim ini musim di mana ada orang yang kehilangan pendapatan, kekurangan bekalan makanan, ya? uh, jadi ini adalah waktu yang susah untuk kita membantu mereka, ya? membantu mereka, ya? uh, dan saya dah bagi tahu bahawa kalau kita tak boleh bantu, kita tak boleh keluar, kita tak boleh keluar, tapi kita bagi sebahagian daripada apa yang kita mampu untuk bagi kepada pihak-pihak yang boleh menyalurkan bekalan-bekalan itu kepada orang-orang yang susah. Dalam satu hadis yang lain Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam ditanya oleh seorang sahabat ya Rasulullah ayu sadaqati azam ajra azamu ajra ya yeah. wahai Rasulullah sedekah mana yang lebih besar pahalanya oh, pahala yang besar ya yeah. jadi uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda antasaddaqa wa anta sahihun shahih ya yeah. takshal faqra wa ta'mulul ghina okay. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila ditanya ya Rasulullah bilakah apakah sedekah yang lebih besar pahalanya jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang afdal itu yang bagus itu adalah engkau bersedekah pada ketika engkau masih sihat. Ah, macam kita, macam saya tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian kan. Semua alhamdulillah masih sihat. Waktu ni adalah waktu yang afdal untuk kita sedekah. Ya, di saat engkau takut menjadi fakir dan saat engkau berangan-angan menjadi kaya. Ah, kita takutlah kan eh nanti kuranglah harta saya ya. Ah, kuranglah harta saya. Ah, nanti susahlah saya nak jadi kaya. Ah tak, abang Bubang dirahmati Allah. Dikala-kala dikala kita masih ada perasaan cinta, masih sayang pada harta benda kita, itu adalah waktu yang sesuai untuk kita infakkan harta kita ke jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya, baik. Jadi Tuntoran Bubang dirahmati Allah persoalannya, ah topik berikutnya bila kita dah tahu dah, kita dah yakin Sebenarnya sedekah itu banyak masanya. Sebagaimana kita tahu afdalus sadaqatun afdalus sadaqah sadaqatun fi Ramadan. Sebaik-baik sedekah adalah sedekah dalam bulan Ramadan. Ya, paling afdal dalam bulan Ramadan. Tapi kita nak katakan sekarang ni afdal juga kerana apa? Kerana ramai orang yang sedang memerlukan. Ah, sedang memerlukan. Jadi kita infakkan. Jadi tuan-tuan dan dirahmati Allah. Bila kita dah tahu dah ada orang-orang yang memerlukan dan alhamdulillah syukur pada Allah. Ya. Uh. sewaktu so, menghadapi PKP ni kena tahu, kena tahu berbeza cara orang menghadapinya. Ada orang rasa macam biasa je. Tak ada apa-apa pun. Ya, uh. boleh jadi kerana dia kaya, boleh boleh jadi kerana gajinya tidak ada masalah. Boleh jadi pendapatannya pendapatannya besar. Tapi kita kena tahu juga ada orang di luar sana yang mereka menghadapi situasi yang berbeza ya situasi yang berbeza jadi kita nampak ramai ni ramai orang kita nak kena tolong ni tapi sebelum sebelum kita nak tolong orang lain kita kena tahu juga Prioriti yang Allah Subhanahuwataala sebutkan dalam al-Quran kalau boleh kalau kita bol boleh tonton-tonton bang dirahmati Allah sebelum kita nak tolong orang lain kita kena tahu senarai ni dulu tanya satu persatu dulu ya tanya satu persatu dulu ya kalau boleh tapi tidak ada salah kalau saya terus saya nak infakkan pada NGO, terus nak bagi. Boleh tak ada masalah. Tapi yang afdal, yang baik adalah kita tengok dulu senarai ini satu persatu. Kemudian barulah kita agihkan. Kalau boleh tolong semua orang dalam senarai ini, Alhamdulillah. Tolong semua orang. Okey, baik. Tuan-tuan dan berbangga rahmati Allah. dalam surah al-baqarah ya Allah Subhanahu wa taala sebutkan yasalunaka madza yunfiqun ya wa yasalunaka madza yunfiqun mereka bertanya kepada kamu wahai Muhammad ya ha, ini surah al-baqarah ayat yang ke-125 ya hmm. apakah yang akan mereka belanjakan dan kepada siapakah ha, maksudnya kalau kita nak infakkan harta kita kita nak bagi pada siapa Ha, oh, kita nak bagi pada siapa? Jadi jawapannya ada. Ya. Yeah. Allah subhanahuwataala menyebutkan kul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wal wabna sabil. Baik, jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, jawapannya adalah katakanlah wahai Muhammad. Apa jua harta benda yang halal yang kamu belanjakan maka berikanlah kepada siapa? ya, boleh tolong tulis, boleh tolong catat, boleh tolong share, bagi tahu pada orang lain. Ya, kalau Allah Subhanahu Wa Taala bagi harta kepada kita, siapa yang menjadi priority kita? Siapa yang menjadi keutamaan kita? baik. Yang pertama adalah min khairin falil walidain, kepada kedua orang tua kita, tuan-tuan dan puan Allah, tanya ibu dan ayah kita kita boleh tuan-tuan dan dirahmati Allah naik nampak orang susah kan orang miskin kita memang kena tolong mereka tapi secara adabnya kita tanya dulu kepada kedua orang tua kita bagaimana makan minum mereka macam mana bekalan mereka macam mana wang eh, ringgit mereka tanya dulu ah okey yang pertama falil walidain kenapa tuan-tuan dan puan dirahmati Allah Para ulama menyebutkan tentang infak kepada kedua orang tua ini Dia menggabungkan beberapa jenis amalan soleh ya? Ha. Antaranya apa Tuan-Tuan dan -tuan Bang Dirahmati Allah Bila kita infak ya? Ha. Kita dapat pahala sadakah kan? Kita beri kepada kedua orang tua kita Kita dapat pahala Yang kedua Di sebalik infak itu Ada apa? Di sebalik infak itu Ada berbakti kepada kedua orang tua Itu yang mahal Tuan-Tuan dan -tuan Bang Dirahmati Allah ya yang ada di sebalik infak itu adalah berbakti berbuat baik kepada orang tu itu yang besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala baik kemudian kepada siapa falil walidaini wal aqrabin wal aqrabin qarabat Ah qarabat tu siapa kerabat lah keluarga kerabat kita Keluarga kita, adik beradik kita, ya bukan adik beradik kita saja, ya adik beradik dalam keluarga kita lah abang-abang saya, kakak-kakak saya, adik-adik saya tak juga. Kita cuba tengok, ya luaskan sedikit uh, yang lebih dekat, ya maksudnya uh, selain daripada mereka tu siapa? Dah tentulah pasangan kita, anak-anak kita. Selain daripada tu siapa lagi? kita keluar sedikit daripada keluarga kita masih keluarga juga tapi keluar sedikit daripada adik-adik kita abang-abang kakak kita kita pergi pula kepada abang kakak ipar kita adik-adik ipar kita ah, tanya ya yeah? ah, tanya juga mereka tuan-tuan dan dirahmati Allah memang mereka keluarga cuma kadang-kadang uh, mungkin kita kata tak apalah tu ipar aje bukannya adik beradik kita tak bukan kakak abang adik kita mereka tu adik-beradik kita juga Tuan-tuan dan perempuan dirahmati Allah Jadi kena tanya juga Okey, baik Kemudian tanya kepada keluarga-keluarga yang berikutnya Sepupu, saudara, bapa-bapa saudara, mak-mak saudara Ahli keluarga-keluarga yang lain Baik Jadi kita tanya ya. wali yatama Kemudian tanya Tengok anak-anak yatim yang mungkin ada di sekeliling kita ya, Orang-orang miskin ya. jadi tuan-tuan dan perempuan dirahmati Allah Itulah yang dianjurkan Ya Kemudian dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala berfirman secara umumnya kita nak berbuat baik berbakti tu kepada siapa? Wa abdullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jambi wa bin sabil wa ma malakat aymanukum Sembahlah Allah dan janganlah kamu mempersekutukannya dengan sesuatu pun Dan berbuat baiklah kepada kedua orang ibu bapa Buat baik kepada kedua orang tua Karib kerabat kepada ahli keluarga Anak-anak yatim, orang-orang miskin Tetangga yang dekat dan tetangga yang jauh Jiran-jiran, orang kampung, orang sekeliling kita Kita kena cuba tanya Kalau ada di antara mereka yang susah Tolong bantu Tuan-Tuan Abang Bangda Rahmati Allah Ya selain daripada itu juga kalau kita dapati ada keluarga yang susah disebabkan mereka tu ibu tunggal ada anak-anak yatim di dalam rumah itu ha, ingatlah satu hadis ada orang-orang miskin di sekeliling kita ada satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda as-sa'i 'alal-arma lah as-sa'i 'alal-armalah wal miskin kal mujahid fi sabilillah orang yang berusaha yang membantu Ibu-ibu tunggal dan orang-orang miskin Mereka itu ibarat orang yang berjuang di jalan Allah subhanahu wa ta'ala Oh, Masya Allah ya. Yeah. ha. Uh. Jadi, Tuan-Tuan Abu Bang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Selalu kena uh, ingat ya, yeah, bahawa pada waktu ini Waktu yang sangat sesuai untuk kita ambil berat kepada orang-orang yang di luar sana Baik Jadi, Tuan-Tuan Abu Bang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Um, ada satu hadis di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bagaimana Allah Subhanahu wa taala melihat ataupun menilai sedekah yang sedikit itu besar ya. Jadi dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda barang siapa yang bersedekah dengan sesuatu yang senilai sebutir kurma daripada usaha yang halal Sedangkan Allah tidak menerima kecuali yang baik-baik saja Maka Allah akan menerima sedekahnya dengan tangan kanannya Kemudian mengembangkannya untuk pemiliknya Untuk orang yang bersedekah tadi Seperti seorang di antar kalian yang membesarkan kuda kecilnya Hingga sedekah tersebut menjadi besar seperti gunung ha. Jadi itu itu yang disedekahkan apa? sedekahkan sebutir kurma saja. Oh masya Allah, Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi ganjaran yang besar hingga pada penghujung hadis itu hingga sedekah tersebut menjadi besar seperti gunung kita tak nampak pun. Ya, sebab tu kita kena selalu ingat, selalu ingat bahawa kecil di sisi kita besar di sisi Allah. Sikit di sisi kita Banyak di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala jadi tontonan pabang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala di antara perkara yang seharusnya menjadi motivasi kepada kita ya kita dah tahu kelebihan sedekah kita dah tahu ini waktu yang sangat sesuai untuk bersedekah kita dah kenal pasti orang-orang yang susah kita dah tahu siapakah orang yang layak untuk kita bantu untuk kita sedekah ya asalkan orang tu memerlukan orang tu susah tolong tolong saja. Ah ya, eh. tapi ada martabat yang luar biasa iaitu orang tu tak minta daripada kita. Kita yang offer, tanya. Dia eh, perlukan apa-apa? Kalau perlukan apa-apa bagi tahu pada saya. Oh masya-Allah, tuan-tuan dan puan-puan Allah. Baik. Jadi um, di antara yang kita nak bagi adalah daripada sudut bekalan makanan. Oh, ah, masya-Allah, ya eh, ini luar biasa. Eh. Ini luar biasa. Baik kenapa saya katakan bekalan makanan kerana tuan-tuan dirahmati Allah di antara surah yang special dalam al-Quran adalah surah al-insan dalam juzuk yang ke-29 ada satu surah yang special dan kita biasa dengar imam membacanya sebelum PKP inilah pada solat fardu subuh pada hari Jumaat pada rakaat yang kedua imam akan membaca surah al-insan baik dalam surah al-insan yang specialnya semua surah dalam al-Quran special belaka tuan-tuan dan bang dirahmati Allah. Cuma yang special tu disebabkan dia berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Apa dia? Dalam surah al-insan Allah Subhanahuwataala bagi tahu kepada kita tentang testimoni penghuni syurga. Ah dalam al-Quran ada testimoni tuan-tuan dan bang dirahmati Allah. Penghuni syurga bagi tahu macam mana dia boleh berada dalam syurga apa amalan dia dekat dunia dulu yang menjadi asbab dia masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala apa dia Aha. jadi tuan-tuan dan dirahmati Allah disebutkan wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira ya ya jadi di antara amalan yang menyebabkan mereka masuk ke dalam syurga Allah adalah disebabkan mereka bagi makan. Dulu-dulu ha, mungkin kita bagi makan sebab kita belanja orang makan kat kedai. Kan? Ha, kita buat kenduri, ajak orang makan. Itu dulu-dulu. Tapi yang sekarang ni mungkin kita tak masakkan untuk orang. Ya? Ha, kita tak jemput orang kenduri. Tetapi kita berikan bekalan makanan dan minuman kepada mereka. Ini termasuk dalam kategori memberi makan wa it'imuna at'ama ala hubbi dibagi apa yang dia suka kepada miskinan wa yatiman wa asira kepada orang-orang miskin kepada anak-anak yatim dan kepada tawanan-tawanan perang okay? jadi penghuni syurga tu kata apa innamanutu'ikum liwajhillah jadi ini adalah point nak bagi tahu bila kita tolong orang lain, kita bantu orang lain, kita mudahkan orang lain ada syarat-syaratnya Tuan Tuan dan Puan dirahmati Allah. Syarat tu mestilah bertepatan dengan syarat ya yang disebutkan oleh penghuni syurga tadi kerana nak bantu orang lain ni kita ke, cuba seboleh yang mungkin ha, menepati kalau boleh mesti ha, mesti menepatinya. Apa dia Tuan Tuan dan Puan dirahmati Allah Innama nut'imukum liwajihillah Saya bagi makan Saya bagi bekalan Saya bagi minuman Saya bagi pada orang-orang lain kan Liwajihillah Hanya kerana Allah 100% kerana Allah Hanya kerana Allah subhanahu wa ta'ala Niat ikhlas kerana Allah subhanahu wa ta'ala Dan Cukup kena ikhlas saja uh, Belum lagi Kata, La nuridu minkum jaza'a saya tak harapkan apa-apa balasan pun daripada kamu. Ya, ah ya. Maksudnya musim PKP ni saya tolong kamu, nanti lepas PKP ni kamu tolong saya pula. Eh, tak tentara tak saya membantu kerana Allah Subhanahuwataala ikhlas. Tak payah balas apa-apa. Ya, cukup Allah. Ya, cukuplah Allah untuk membalasnya. Ah ya, cukuplah Allah untuk membalasnya. La nuridu minkum jazaa. Saya tak perlukan apa-apa. Wala syukura. Terima kasih pun tak apa tak apa tak apa. Ya, uh, sebab kadang-kadang kita tahu tuan-tuan bang dirahmati Allah orang bagi infak kan. Bila kata ni siapa ni hamba Allah. Ya. So, dia tak nak orang tahu, dia tak nak siapa-siapa pun tahu, tak nak apa-apa pun balasan. Tapi nak bagi tahu nama salah ke tak juga tuan-tuan bang dirahmati Allah mungkin sebagai rekod nak tahu siapa dan sebagainya. Cuma sampai kepada peringkat dia tak perlukan apa-apa. Tak payah terima kasih pada saya pun tak apa. Ya, ha. Uh tetapi tonton daripada bang dirahmati Allah sebagai orang yang menerima. Jangan kita kata ala dia bukan apa-apa, kita tak pacak terima kasih pun pada dia. Tak. Ya, tetapi apabila kita menerima sesuatu daripada orang lain, kita kenalah mengucapkan jazakallahu khairan kathira. Ya, semoga doakan orang yang bagi kita. Doakan orang yang bagi kita. Walaupun kita tak kenal siapa, doakan pada orang yang menyampaikan. Ha, ya, sebab mungkin yang NGO mungkin dia tolong sampaikan doakan mereka juga ya mereka mengorbankan masa mereka diri mereka penat lelah doakan mereka oh masya-Allah jadi orang yang menerima kenalah doa pada Allah Subhanahu wa taala ya Inna manut <tt> imkum liwajhillah la nuri dumingkum jaza awala syukura. Jadi tontar abang darahmati Allah tiga perkara tu kena ingatlah ya. Jangan risau Tuan-Tuan abang darahmati Allah kerana apa? Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Dan apa-apa saja kebaikan yang kamu buat, walaupun kamu tulis hamba Allah, orang tak tahu tu daripada kamu. Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui. Dan orang akan balas ke? Bukan orang yang balas. Allah Subhanahu Wa Taala yang akan berikan balasan ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita ambil kesempatan ini, bantu orang lain. Uh, di kalau orang memerlukan kerana kita tak tahu boleh jadi Tuan Tuan, -tuan Bangdirahmati Allah uh, bila lepas PKP orang dah kerja macam biasa orang dapat gaji macam biasa orang dah bekerja duit pun macam okey kan nak cari waktu tu nak tolong orang mungkin tak semudah sekarang kan jadi uh, waktu ni kita rebut ya yeah? uh, dan Allah Subhanahu Wa Taala memberi galakan kepada kita jangan risau jangan risau uh, tentang uh, tentang harta kamu kerana Allah Subhanahu wa taala menjanjikan wama anfaqtum min fahuwa yukhlifuh dan apa-apa saja yang kalian infakkan Allah Subhanahu Wa Taala akan kembalikan Allah akan bagi balik. Ah ha, tu jangan risau tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Jadi infakkan, infak infak harta kita, tanya orang-orang di sekeliling kita, tanya ahli keluarga kita, tanya ibu ayah kita, ada tak apa-apa yang mereka perlukan, tolonglah kita tunaikan. Apa uh, tanya kepada orang-orang terdekat dengan kita. kemudian kita tengok mana-mana NGO yang memberi bantuan. kalau macam NGO ni Tuan-tuan Bang dirahmati Allah Persatuan Kebajikan dan sebagainya, mereka tu kenalah tunjukkan juga, ya. Ya kalau mereka terpaksa tunjukkan ambil gambar dan sebagainya, itu boleh jadi untuk membuktikan kepada orang-orang yang menderma bahawa duit itu disampaikan kepada orang yang memerlukan jadi tidak ada masalah Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah yang penting niatnya ya kerana Allah Subhanahu wa taala jadi Tuan-tuan uh, dan puan-puan dirahmati Allah saya nak ambil kesempatan juga bahawa ini kita dah berada pada penghujung bulan Syaban ya jadi jadikan uh, infak kita ni sebagai satu persediaan untuk menghadapi Ramadan. Ramadan nanti tuan-tuan dan puan dirahmati Allah lebihkan lagi, gandakan lagi sedekah uh, infak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian uh, saya nak uh, berikan sedikit cadangan iaitu kalau boleh tuan-tuan dan puan dirahmati Allah kita uh, biasakan infak walaupun secara online. Cuma yang berhati-hati tu semua orang kena berhati-hatilah ya. Cuma saya uh, menggalakkan kepada tuan-tuan dan puan-puan Allah, kenal pasti akaun, bank, surau dan masjid kita. Uh, yeah. Kenal pasti uh, nombor akaun bank untuk surau kita, untuk masjid kita supaya mudah untuk kita salurkan. Hari-hari yeah. kalau kita tahu kita boleh transfer online, hari-hari pun tak ada masalah untuk kita bersadakah ya aa. kerana apa kerana ada di antara masjid-masjid surau-surau bila dapat duit mereka gunakan pula untuk membantu orang-orang yang yang memerlukan baik yang kedua tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah kita cuba ambil kesempatan ya saya cadangkan kita cuba ambil kesempatan um, sementara tempoh PKP ni mungkin kalau ada yang free-free lah kan kita cuba minta daripada uh, persatuan penduduk ya, uh, jawatan kuasa yang ada di tempat kita kan dapatkan senarai uh, rumah rumah ibu tunggal ataupun rumah-rumah yang ada di dalamnya anak yatim ada orang-orang miskin ataupun OKU ataupun orang-orang yang memerlukan ni uh, cuba dapatkan senarai mereka ya uh, tahu Allah Subhanahu Wa Taala ya berikan kelapangan rezeki kepada kita maka kita salurkan bantulah orang-orang yang seperti ini ya uh, jadi mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala kesimpulannya kita ambillah peluang dalam tempoh PKP ini uh, kawalan pergerakan ini kita bantu saudara-saudara kita ya uh, kita utamakan mereka sebagaimana yang Allah Subhanahu Wa Taala anjurkan tadi ibu bapa kita kepada ahli keluarga kita kepada orang-orang miskin anak-anak yatim orang-orang yang memerlukan kan jadi mudah-mudahan saya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah membuka hati saya membuka hati tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah untuk rajin bersedekah untuk rajin berinfak ke jalan Allah Subhanahu wa taala dan saya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala berikan kemudahan kepada orang-orang yang susah di luar sana berdoalah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala beri kemudahan kepada kita semua dan mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini ada ganjarannya yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau ada yang menonton daripada awal hingga akhir ni, tolong buat catatan sedikit dia apa yang boleh dikongsikan. Mudah-mudahan sampai kepada orang yang lain, boleh share, sharekan video ini kepada orang yang lain. Mudah-mudahan kalau kita boleh share sendiri, kita sampaikan sendiri tapi kalau uh, nak mudah kita sharekan saja kepada orang-orang yang lain. Mudah-mudahan orang lain tu juga dia akan uh, tergerak hatinya untuk menginfakkan harta ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai uh, penutup lah Tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, saya nasihatkan diri saya dan tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, janganlah jadi pemerhati saja. Jangan jadi tengok orang tengok saja. Bagus orang ni tolong orang lain. Bagus orang ni tolong orang lain. Bagus tak? Jangan jadi pemerhati saja. Tetapi jadilah sebahagian daripada daripada mereka. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang salah dan silap daripada kelemahan saya saya mohon ampun daripada Allah saya mohon kemaafan daripada tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah aku lu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa barakallahu fikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kita akhiri dengan tasbih kafarah dan suratul asr أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لا في قسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك